Perkembangan nahas udara membabitkan pesawat tempur Hawk TUDM. Juruterbang pesawat berkenaan Major Muhammad Faris Omar yang cedera tulang belakang selamat menjalani pembedahan di Hospital Seberang Jaya, Pulau Pinang Rabu lalu. Dalam satu kenyataan, Markas Tentera Udara Diraja Malaysia memaklumkan beliau selamat menjalani pembedahan tanpa komplikasi dan kini dalam keadaan stabil. Menurutnya, Muhammad Faris kini dalam pemantauan pegawai perubatan dan memerlukan rawatan susulan. Difahamkan TUDM menubuhkan lembaga siasatan untuk menjalankan siasatan terperinci berhubung insiden kemalangan pesawat malang itu. Telefon baharu percuma untuk semua. Pilih mana satu anda suka tanpa perlu kelulusan atau pendahuluan. Padankan dengan pelan pasca bayar tanpa had terbaik kami.